Baik, peningkatan kes COVID-19 di daerah Dhatu Tawau dan Semporna menimbulkan sedikit kegusaran di kalangan penduduk. Difahamkan kempen pilihan raya negeri Sabah agak sederhana di tiga kawasan berkenaan. Dan untuk perkembangan lanjut, kita bersama dengan wartawan Hamdi Fahmi Muhammad Zaki di Semporna. Silakan, Fahmi. Terima kasih rakan setugas di Sri Pentas. Seperti yang dimaklumkan, saya kini berada di Semporna Sabah atau lebih tepat lagi di Pulau Bumbum, yang mana ia merupakan salah satu kawasan di bawah Dewan Undangan Negeri Sulabayan. Dan apa yang boleh saya kongsikan hari ini, perjalanan kempen berlangsung seperti biasa, tetapi di kawasan Semporna, Lahad Datu dan Tawau, ia mungkin tidak seperti di kawasan-kawasan lain, kerana KKM sebelum ini melaporkan bahawa kes peningkatan COVID-19 berlaku di tiga kawasan ini. Dan untuk makluman, salah satu ataupun satu kluster baru telah dikesan di kawasan Semporna ini, iaitu melibatkan seorang warga negara Filipina yang berumur 54 tahun, yang merupakan kes kematian ke-129 yang telah dilaporkan pada 18 September 2020. Dan saya sempat juga mengikuti beberapa kempen sejak sehari dua hari ini. Kempen ataupun jentera parti-parti politik telah mengubah cara mereka berkempen dengan hanya melakukan kempen melalui media sosial dan rumah ke rumah. Dan kebanyakan kempen bertemu mata ataupun ceramah politik hampir tidak ada seperti di kawasan Tawau yang berlaku ketika ini. Dan pendekatan ini selari dengan apa yang diminta oleh pihak SPR untuk mengikut SOP yang telah dikeluarkan oleh pihak SPR. Dan untuk makluman juga, beberapa sekatan jalan raya telah dilakukan oleh Ibu Pejabat Polis daerah Tawau untuk mengetatkan kemasukan di kawasan berkenaan. Dan hari ini saya juga berada di Pulau Bumbum mengikuti kempen, dan kempen yang berlangsung tidak seperti ini, hanya lawatan rumah ke rumah yang berlangsung. Saya kira ini sahaja dulu perkembangan saya dari Semporna Sabah. Kita kembali bersama rakan setugas di Sri Pentas. Baik, terima kasih Fahmi langsung dari Semporna.